Hai Helen Gudibron, kali ini kita akan berkongsi bagaimana kita nak renew kedai Belija. Okay, kedai Belija yang mana expired sekarang adalah 19 Julai 2021. Okay, grand point available adalah 2,500. Kita dah cukup, kita boleh kumpul di bulan hadapan. Dan sekarang kita nak renew. Baik, untuk nak renew, kita boleh renew di sini. Okay, automatik ketulah 50. Dan untuk dapatkan lebih banyak diskaun, kita juga boleh renew. Okay, di aplikasi SemuaPay di bahagian prepaid. Okay, bahagian Belija, prepaid untuk Belija, kita boleh renew. Okay, kita masukkan nombor telefon atau nombor akaun, sama ada nombor telefon ataupun nombor akaun. Dan kita pilih jumlah tambah nilai untuk 30 hari, RM50. Okay, simpan sebagai komitmen. Jika kita simpan sebagai komitmen, label komitmen renew. Renew kedai dan kita boleh beli jumlah tambah nilai terus kita beli tambah nilai. Anda akan bayar ini kepada akaun 38,5,9,3 untuk produk premium 30 hari. Kita akan ok tambah nilai bayaran bil gagal, sila hubungi admin. Bermakna tidak boleh nombor telefon, kita letak akaun ok, ada dua, sama dengan nombor telefon ataupun email. Dan kita letak bayaran RM50, simpan sebagai komitmen dan beli jumlah kembali, tekan OK. Ok, kepada akaun akaun sharepayteam@gmail.com produk Belija. Baik, mana kita dapat akaun? Di bahagian profile di bahagian profile ini kita boleh lihat di profile. Ok, bahagian akaun ni kita boleh lihat ini akaun dia, sharepayteam@gmail.com. Baik, sekarang kita kembali kepada sini. Ok, kita boleh screenshot. Ok, kita boleh screenshot. Okay, dan kita tekan OK. Tekan OK. Pembelian premium telah pun berjaya. Tekan OK. Baik, kita akan lihat kita akan dapat cashback sebenarnya. Baik, kelebihan kita reload, kita akan dapat cashback. Kita tunggu sebentar lagi. Tambah wallet, chronology. Ok, itu yang penting, subscription renewal Kita masuk kedai dan kita telah pun renew. Ok, terus tukar kepada 18 Ogos 2021. Baik, 18 Ogos dan kita kembali kepada semua. Ok, kita lihat berapakah repeat reload kita tunggu, nanti dia akan proses. Kita ada setiap belian, kita ada cashback kita tunggu cashback. Okay, mari kita lihat kedai 10.97 hari ini adalah 19.97. Okay.
6.79. Nah, terlihat di sini 875 setiap tukar. Dan kita lihat sini di sini ya, cashback bonus RM7 di RM1, RM7 0.028 sen, RM7 kita dapat. Ini diskaun kedai hanyalah RM43. Begitu seronok kita dapat cashback bonus RM7. Baik, itu saja perkongsian kali ini. Jangan lupa scan QR code ini, scan ataupun tuan-tuan boleh masukkan ID 1238459 dan kita boleh dapat banyak manfaat di sini. Kita boleh top up, bayar bil dan pelbagai lagi ini yang seronok. Renew sekarang ni RM50 dapat RM7 cashback. Oh, betapa syoknya. Baik, itu saja persaingan kali ini. Bagaimana kita nak tambah nilai apps belanja melalui aplikasi Semoga. Semoga bermanfaat. Bye-bye.